connector baik. The best travel agency in Singapore so far. Terima kasih. Walaupun dah lama tak pergi umrah, rasanya nak pergi lagi kerana Travel Connect. Ini macam satu kenangan lah. Something different. Okay lah. Terima kasih Travel Connect. Terbaik. Anyway, the trip was alhamdulillah quite smooth. Everything all went well. We had a lot of fun. Terima kasih ya Travel Connect pasal hantar straight ke rumah. Okay, masa kita pergi ke umrah hari 6 Ogos dululah. Okay, ni berapa bulan lalu ni eh. Finally kita dapat something lah, cendera hati yang kita boleh tengok-tengok eh. Spiritual moments, a lot of happy moments, you know. And it was really something I can never forget lah. So I'm so happy that we had this delivered to us. Terima kasih kepada pihak Travel Connect.